Puntan. Ang ngayon ko na. Awas, ngapain pa awas. Wah, mantap. Oh, jair. Besar. Mantap. Putar. Ang air kota. Awas, ngapain bawah. Mantap. Oh, jair besar ini. Coba, oi. Balas deh jairnya, oi. Mantap. Udi. Mantap Patin. Oh, dua. Klop. Cair. Wah, double. Cair. Ah, naik kamu nolak. Ini kan pespa.
Iya nali dari wae. Iya kan kan ya ya. Masih cair. Si merah. Wah, rame nih. Benar ya mata, kami jekun kumpai ka benar. Mantap. Serabu ka bos ape eta jeung aduh hideung eta nangkurna ta. Sing bos. Waduh. Dua tuh. Mantap dua-dua. Buset, mental. Siapa yang jadi dia tuh? Tengah lauk. Cair. Cair. Di Jerman enggak gagal. Gurame atau? Diumumkan tidak boleh nyeleweng. Rasa jadi kaya gini kan. Hei, mantap. Sir, sir, sir. Itu tadi tinggal itu si orang itu betul. Hei, hidung. Aji, patin. Nolet. Mantap. Awas, awas, awas. Awas, hati-hati. Trik, enak, trik. Calon-calon babon. Wah. Mantap. Wah, ikan mas. Woy. Mantap. Dia dua. Mantap. Senang lancar lah. Kan ini ya, teteh. Ya, kurang main.